Good morning. Jangan tanya kenapa suara macam ni. Let's go. Stick it. Kacau kan? Tiga sudu lah kawan-kawan, bukan tiga cawan lah. Satu, dua. Kalau ada tiga cawan tu, baik aku letak tiga tin terus. Empat. Kita jangan salah cawan. Saya kena tumbuk-tumbuk sebab bos dah check pagi-pagi. Pagi-pagi dah check. Guys, oh bangga sih. Okay. Kita ambil satu. Tengok. Oh, panas. Wow. Sedap.